First, kita masukkan setengah cawan air ke dalam kuali. Kemudian masukkan 1/4 gula merah. Kemudian kacau rata. Okey, sementara tunggu gula merah masak, kita masukkan 1 cawan tepung ubi ke dalam mangkuk. Kemudian masukkan 1 sudu serbuk koko. Kemudian kacau rata. Okey, setelah rata, masukkan 1 sudu tepung ubi tadi ke dalam kuali. Okey, kacau rata. Kemudian masukkan 1 sudu tepung ubi kayu lagi ke dalam kuali. Pastikan api dalam keadaan kecil ya. Okey, masukkan kesemua tepung ubi kayu yang ada tadi ke dalam kuali. Kemudian kacau rata. Tutup api dan teruskan kacau. Jika adunan agak lembik, boleh tambahkan tepung ubi lagi. Kemudian tuangkan adunan. Dan adunan memang agak sedikit lembik ya. Kemudian tambahkan air sedikit demi sedikit dan ratakan adunan tersebut. Okey, jika terlebih air, boleh tambahkan sedikit demi sedikit tepung ubi sehingga dia membentuk agak kenyal dan boleh ditarik. Bulatkan dough tersebut dan kemudian potongnya kepada 2 bahagian. Kemudian potong lagi kepada 4 bahagian. Jadi kesemua sekali mempunyai 8 bahagian dough. Kemudian bentukkan dough tersebut dalam keadaan memanjang. Potong dough tersebut mengikut saiz boba. Ambil dalam 2-3 biji dough dan kemudian bulatkan seperti bentuk boba. Setelah siap, masukkan kesemua dough tersebut ke dalam tepung ubi. Didihkan air, kemudian masukkan boba tadi. Kemudian kacau rata. Kacau sehingga 20 minit paling kurang dalam keadaan api sederhana. Setelah siap, tutupkan api dan tutupkan boba tersebut dengan tudung periuk selama 15 minit. Okey. Masukkan 1 cawan air, kemudian masukkan 1/2 cawan gula merah. Kemudian kacau rata. Okey, dah cukup 15 minit. Kita buang air rebusan boba tadi. Dan kemudian alirkan air ke atas boba tersebut untuk menghilangkan kanji-kanji yang melekat. Setelah tapis boba tadi, kita masukkan boba tersebut ke dalam gula merah yang kita masak tadi. Tutup api dan boba homemade is done. Selamat mencuba.